Assalamualaikum. So hari ni kita nak cakap pasal satu produk viral dekat TikTok. Aku pernah review brand ni, Salicylic Acid yang warna hijau tu. Dua-duanya pernah review. So korang boleh check it out kat bawah juga dekat description lepas ni. Tapi hari ni kita nak review produk daripada Skintific, iaitu sejenis moisturizer yang sangat popular, iaitu Skintific 5 times Ceramide Barrier Repair Moisture Gel. Inilah kotak dia yang korang akan dapat, dan korang akan dapat sekali dengan dia punya sudip ya. So ini sudip dia. Okay, so nak tahu lebih lanjut tentang produk ni dan kenapa produk ni viral except for being in TikTok, teruskan menonton. Skintific 5 times Ceramide Barrier Repair Gel. Nama pun ceramide. So ceramide ialah sejenis bahan yang bantu untuk baiki skin barrier kita, sebab dia bersifat emollient dan juga occlusive. Dia berada di atas kulit kita. Memang ada dalam kulit kita untuk kurangkan penyejatan air, ataupun kita panggil TEWL, transepidermal water loss. So dia nak kurangkan air daripada kulit kita ni keluar dengan lebih cepat. Production of ceramide kadang-kadang fluctuate lah, kadang-kadang tinggi, kadang-kadang rendah, especially if you have a dry skin. So dry skin memang one of the factor of having a dry skin is because of lacking of ceramide, kurang kandungan ceramide dalam kulit. So that's why kita boleh top upkan ceramide ni dalam bentuk moisturizer ataupun produk-produk lain. So moisturizer ni dia kata dia mengandungi 5 jenis ceramide, NP, NS, EOP, AP dan juga AS, which you don't need to know what's the difference. Bila kita cakap pasal skin barrier, kenapa skin barrier ni penting? Skin barrier ialah lapisan dinding kulit kita yang menghalang bakteria dan juga benda asing lain masuk dalam sel kulit kita. Bila dia masuk, dia kacau segala proses, biological process in our skins, which will result in dryness, senang dapat inflammation dan sensitivity, jerawat dan sebagainya. Semuanya antara puncanya ialah daripada skin barrier yang lemah. So that's why kita kena jaga skin barrier kita. Orang kata nak buat brightening ke nak buat apa-apa rutin, korang pastikan skin barrier korang tip top dulu. Okay, indikasi untuk pastikan skin barrier korang tu betul-betul tip top ialah dengan bila korang pakai suatu produk, korang tak rasa pedih-pedih. Contoh, korang pakai moisturizer A sebelum ni, korang pakai rasa macam ya Allah pedih-pedih lah, ada pedih-pedih dalam 30 saat macam tu. So korang stop dulu moisturizer tu, korang pakai dulu benda yang ada ceramide macam moisturizer ni, pakai dalam sebulan macam tu, dan korang try balik moisturizer yang korang rasa pedih-pedih sebelum ni, korang try balik, korang tengok korang rasa pedih-pedih lagi ke tak. Okay, bila kita cakap ceramide ni, biasanya kita akan refer pada kulit kering. Tapi kebelakangan inilah masalah skin barrier ni dihadapi bukan sekadar daripada kulit kering, tapi kulit yang berminyak. Contoh, berminyak dan sensitif, berminyak dan berjerawat, mereka lebih cenderung untuk dapatkan kemerahan dan juga sensitivity. So that's why Skintific ini dia formulate untuk dua-dua jenis kulit kering dan juga berminyak serta sensitif, of course. Ceramide ni sebelum ni lah, kebelakangan ni ceramide ni selalunya tekstur produk yang ada ceramide ni memang pekat, likat, yang kulit berminyak tak boleh tolerate sangat, sebabnya tekstur rasa berlemuh dekat kulit. Okay, tapi Skintific ni lain daripada yang lain, sebab dia boleh digunakan untuk dua-dua jenis kulit, dan juga dia punya moisture level tu macam okey je, cukup-cukup je untuk kulit yang berminyak. Dan juga untuk kulit yang kering, I tak boleh cakap banyak sangat sebab I tak ada kulit kering. Tapi mostly I tengok orang review, orang yang ada kulit kering review, mereka pun suka juga. Nampak tak? Tekstur dia tu, walaupun mungkin korang nampak macam krim, tapi sebenarnya dia sangat lightweight. Nampak macam krim kan, tapi bila korang sapu, dia terus bertukar jadi watery texture. Dia bukan macam krim yang betul-betul krim pun. Dia terus jadi macam watery texture kan, kalau korang nampak dekat situ. Okay, so korang je sapu-sapu sampai dia meresap dalam kulit, dan juga the effect dia, I boleh nampak kulit tu dia rasa enough moisture untuk kulit yang berminyak macam I. Dia rasa enough, dia rasa moisture yang dapat moisture. Dia bukan macam korang pakai and then korang tak rasa apa-apa dah lepas tu. Dia akan ada rasa
orang kata rasa something on your face yang membuatkan kulit kita rasa moisturized enough tapi tak berlemon. Okay, so dalam ni juga bahan-bahan lain yang dia tambah ialah glycerin untuk hydration, sodium hyaluronate untuk hydration, centella asiatica untuk berikan kesan anti-inflammatory lah, kurangkan kemerahan, dan juga bila pakai ni memang kulit rasa auto sejuk. Rasa sejuk-sejuk. The cooling sensation is really good, which I sangat-sangat suka. Finishing dia memang tak melekit, tak rasa shining, tak rasa glowing ke apa. Finishing dia macam biasa je. Dia tak ada macam effect glowing, effect plump. So that's why produk ni sangat-sangat popular. So korang boleh beli kat mana? Banyak lah jual kan dekat TikTok shop dan sebagainya. Korang boleh lah pergi situ. I tak jual lah, aku tak jual. Tapi kat bawah ni ada beberapa link yang korang boleh tekan untuk membeli produk ini. Itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum.